الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب يسر ولا تعسر رب التميم الخير Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya dapat kita berkumpul di dataran RPAR ini dalam program forum perdana sempena pelancaran latihan askar watannya Regimen 504 pada tahun ini. Alhamdulillah, pada malam ini, sebelum kita meneruskan acara forum perdana, kita dihidangkan dengan alunan qasidah daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tuanku Lailatul Syahrin. Tanpa membuang masa, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه صلاة الله وسلام الله على طه رسول الله صلاة Habibillah.
السلام على رهنك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين Yeah.